Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Nur Safiqah Nabilah, binti Mohd Daud daripada PLATUN AZ. Hari ini saya akan menjelaskan tentang asas ikatan tali, orienteering dan peta. Pengenalan ikatan dan simpulan. Terdapat tiga definisi berkenaan dengan ikatan dan simpulan. Yang pertama iaitu simpulan iaitu knotting. Yang kedua ikatan iaitu lashing. Dan yang ketiga mematikan hujung tali iaitu whipping. Yang pertama adalah simpulan tali. Biasanya, simpulan menggunakan tali yang kecil dan sederhana saiznya. Ia digunakan pada benda-benda yang kecil dan sederhana. Contoh-contoh simpulan ialah seperti buku sila, tindih kasih, simpul himpit, lilit dua simpul, simpul pemukat dan sebagainya. Simpulan digunakan pada setiap tempat dan masa seperti di rumah, di hospital, mengikat kasut, mungkusan dan memerlukan jahitan. Yang kedua adalah ikatan tali. Ikatan digunakan untuk mengikat kayu, buluh, tiang dan papan untuk jambatan, tiang menara, menara dan sebagainya. Kebiasaannya dalam kegiatan berpengakap dan kepanduan, beberapa ikatan digunakan seperti ikat seraya, ikat serong, ikat sila gunting dan lilit balak. Yang ketiga adalah mematikan hujung tali. Mematikan hujung tali ini perlu supaya tali tidak terburai di hujungnya. Kebiasaannya, hujung tali dimatikan dengan lilit pemati biasa dan lilit pemati sedik. Terdapat tiga jenis ikatan dan simpulan. Yang pertama adalah ikatan simpul mati iaitu thumb knot. Yang kedua adalah simpulan angka 8 dan yang terakhir adalah figure of 8 follow the true. Ikatan simpul mati iaitu thumb knot. Fungsi ikatan ini adalah untuk mematikan hujung tali supaya nampak kemas dan tidak terbuang. Cara-cara untuk mengikat simpul mati adalah yang pertama, meletakkan tali kecil. Kemudian, lilitkan dengan kemas supaya tali kecil tidak mudah terburai. Yang ketiga, lilitan tali kecil boleh dibuat sebanyak 10 hingga 15 lilitan sebelum memasukkan hujung ke dalam hujung kedua. Yang keempat, seterusnya tarik hujung tali kecil ke bawah. Setelah siap hujung tali kecil, hendaklah dipotong supaya kelihatan kemas. Simpulan yang kedua adalah simpulan angka 8. Fungsi simpulan angka 8 adalah sebagai ikatan sementara di hujung tali. Ia tidak terburai jika tali itu pecah dan untuk menahan tali tidak terjabut daripada blok takal dan mudah dibuka. Cara-cara untuk membuat simpulan angka 8 adalah membuat satu lingkaran yang berbentuk 8 dan masukkan tali melalui lengkok yang telah terbentuk. Simpulan yang ketiga adalah figure of 8 follow the true. Fungsi simpulan ini adalah yang paling penting kerana ia dipelajari sebagai pendaki dan merupakan simpulan yang paling kuat. Cara-cara untuk melakukan simpulan ini. Yang pertama, ikat satu simpulan figure 8 di bahagian hujung longgar tali memanjat. Yang kedua, tali akan melalui gelung kaki, kemudian mula retracing simbol pertama figure 8. Yang ketiga, selepas selesai retrace original figure 8, berhati-hati berikutan helaian tali untuk membuat klon bagi simpulan asal. Dan akhir sekali, tinggalan tali untuk mengikut fisherman's backup knot dari simpulan pertama untuk tujuan ilustrasi. Pelajaran yang kedua adalah pelajaran orienteering. Orienteering adalah satu sukan yang mana pesertanya harus mengunjungi sejumlah lokasi yang telah ditandai di medan sebenarnya ataupun kontrol-kontrol secepat mungkin dengan dibantu sebuah peta dan kompas. Orienteering adalah sejenis sukan yang memerlukan kemahiran bernavigasi menggunakan sebuah peta dan kompas untuk bergerak dari satu lokasi ke lokasi yang lain pada medan yang tidak dikenali. Terdapat beberapa jenis orienteering. Yang pertama, orienteering merentas desa iaitu cross-country orienteering. Yang kedua, orienteering bermarkah iaitu score orienteering. Yang ketiga, orienteering jalan raya iaitu street orienteering. Yang keempat, orienteering bukit, mountain orienteering. Yang kelima, orienteering malam iaitu night orienteering. Dan yang terakhir, orienteering berganti-ganti iaitu relay orienteering. Orienteering di Malaysia bermula apabila satu bengkel orienteering yang dikendalikan oleh Encik Wan Sabri Wan Mansor, pensyarah UPM di Hutan Simpan Air Hitam UPM pada tahun 1983. Ia dimulakan dengan tertubuhnya Persatuan Orienteering Pulau Pinang pada tahun 1983. Kemudian,
pada tahun 1986, Persatuan Orienteering Selangor dan Wilayah Persekutuan iaitu WOA ditubuhkan. Pada tahun 1988, WOA buat julung kalinya telah berjaya mengadakan Kejohanan Orienteering Terbuka Malaysia iaitu MOOC pada tahun 1988. Walaupun sukan orienteering di Malaysia pada ketika itu masih belum mempunyai satu badan peringkat kebangsaan, namun demi untuk mengikuti perkembangan dunia orienteering di peringkat antarabangsa, WOA telah berusaha untuk memohon bagi mewakili Malaysia untuk menjadi ahli gabungan kepada IOF pada tahun 1992. IOF telah meluluskan dan mengiktiraf WOA sebagai sebuah badan sementara bagi mewakili Malaysia di dalam IOF. Pada tahun 1994, sebuah badan induk peringkat kebangsaan iaitu Persatuan Orienteering Malaysia telah berjaya ditubuhkan bagi menyelaraskan segala aktiviti sukan orientering di Malaysia dan sebagai satu badan orientering yang mewakili Malaysia di dalam IOF. MOA ditubuhkan dengan mempunyai 7 cawangan negeri iaitu Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, Selangor, Pulau Pinang, Kedah, Terengganu dan Johor. Namun, pada tahun 2004, MOA telah diarahkan dibubarkan oleh Pesuruh Jaya Sukan di atas sebab masalah dalaman. Terdapat beberapa alatan sukan yang digunakan semasa orienteering. Yang pertama, peta. Yang kedua, titik kawalan iaitu control point. Yang ketiga, landasan ataupun course. Yang keempat, penanda kawalan dan penebuk kawalan iaitu control marker and puncher. Yang kelima, kad kawalan iaitu control card. Yang keenam, keterangan kawalan iaitu control description dan yang terakhir sekali, kompas. Peta adalah satu lukisan bagi gambaran bentuk muka bumi bagi sesebuah kawasan yang dilihat dari udara. Peta adalah sumber maklumat bagi kawasan berkenaan. Ia mempunyai tajuk, kontur, skala, petunjuk, garisan melaras dan kod warna yang akan memberi kemudahan dan tangkapan yang tepat mengenai rupa bumi kawasan berkenaan. Titik kawalan pula adalah satu tanda kedudukan yang telah ditentukan di atas peta yang perlu dilawati oleh peserta. Biasanya, ia merupakan ciri-ciri muka bumi atau ciri-ciri buatan manusia yang jelas. Titik kawalan bukanlah checkpoint kerana ia tiada penjaga di titik ini. Landasan adalah panduan arah perjalanan dari permulaan titik kawalan ke titik kawalan yang lain hingga ke penamat. Landasan ini akan dilukis di atas peta utama dan akan disalin oleh peserta kemudiannya. Tanda yang berkenaan landasan adalah, yang pertama, titik permulaan ditandakan dengan 3 segi, titik kawalan dengan tanda bulatan, titik penamat dengan tanda 2 bulatan bertindih, dan leg adalah perjalanan antara 2 titik kawalan. Penanda kawalan dan penembuk kawalan. Tujuannya adalah bagi membantu peserta tiba ke destinasi yang betul. Ia merupakan satu objek yang diperbuat daripada kain berwarna merah, muda dan putih sebagai tanda yang diletakkan di titik kawalan dalam lingkungan 10 meter. Ia mempunyai kod kawalan tersendiri dan penembuk lubang iaitu panca yang unik. Peraturan IOF tidak membenarkan nombor 1 hingga 40 dijadikan sebagai nombor kod kawalan. Kad kawalan. Setiap peserta perlu membawa bersama-sama kad kawalan ketika menyertai acara sebagai bahan bukti atau pengesahan. Dalam kad ini akan dicatatkan nama peserta serta masa bermula dan tersedia petak-petak untuk ditebuk apabila sampai di titik kawalan nanti. Kad ini perlu diserahkan kepada penjaga masa di garisan penamat untuk dicatatkan masa penamat. Keterangan kawalan pula, ia merupakan keterangan asas sebagai panduan titik-titik kawalan berkenaan. Butir-butir yang disenaraikan adalah siri titik kawalan, kod kawalan dan keterangan mengenai kedudukan titik kawalan. Di peringkat antarabangsa, keterangan tidak ditulis dalam bentuk teks tetapi dalam bentuk kod ataupun gambar rajah. Kompas adalah alat pengemudian arah yang mempunyai jarum magnetik merah hitam serta ditandai dengan ukuran sama ada dalam milimeter atau darjah. Ia merupakan alat bantu dalam sukan orienteering. Pelajaran yang seterusnya adalah pelajaran peta. Peta adalah sekeping gambar rajah yang tepat mengandungi segala maklumat yang ada di muka bumi dari pandangan udara. Ia dimuatkan di atas kertas dengan ukuran tertentu yang dikeluarkan oleh Jabatan Ukur dan Peta Malaysia. Terdapat beberapa jenis peta. Yang pertama, topografi iaitu muka bumi. Yang kedua, peta bandar. Yang ketiga, peta jalan. Yang keempat, peta kaji bumi. Yang kelima, peta pelan dan yang terakhir, atlas.
Antara maklumat yang terdapat di atas peta adalah nama ataupun tajuk peta. Yang kedua adalah nombor helaian. Yang ketiga, ukuran di peta. Yang keempat, nombor grid. Yang kelima, garisan grid iaitu membujur dan melintang. Yang keenam, tanda-tanda penyerupaan seperti masjid, jambatan, bangunan dan sebagainya. Yang seterusnya adalah peta pandu untuk menentukan bahagian nombor sheet untuk peta-peta berikutnya. Dan yang terakhir adalah jarak kontak iaitu jarak dari satu garisan ke garisan yang lain sejauh 50 meter. Panduan grid. Terdapat dua garisan iaitu garisan timuran dan garisan utaraan. Dalam peta topografi, garisan melintang dan garisan menegak dikenali sebagai garisan grid. Garisan grid yang dilukis secara menegak disebut garisan utaraan dan garisan grid yang dilukis secara mendatar disebut garisan timuran. Garisan timuran dinombokan dari barat ke timur manakala garisan utaraan dinombokan dari selatan ke utara. Nombor-nombor garisan timuran dan garisan utaraan dikenali sebagai panduan grid atau rujukan grid. Kedudukan sesuatu ciri geografi atau objek boleh ditentukan dengan membaca panduan grid atau rujukan grid. Apabila membaca panduan grid, nilai garisan timuran disebut dahulu dan diikuti oleh nilai garisan utaraan. Panduan grid 4 angka dan 6 angka. Panduan grid 4 angka adalah untuk menentukan kedudukan sesuatu tempat atau kawasan dalam segi 4 sama dalam peta topografi. Bagi panduan grid 4 angka, 2 angka bagi garisan timuran dibaca dahulu dan diikuti oleh 2 angka bagi garisan utaraan. Manakala panduan grid 6 angka adalah untuk menentukan kedudukan sesuatu titik di atas peta topografi. Bagi panduan grid 6 angka, 3 angka bagi garisan timuran dibaca dahulu dan diikuti oleh 3 angka bagi garisan utaraan. Pelajaran yang terakhir adalah pelajaran kompas. Kompas adalah sejenis alat yang digunakan untuk menentukan arah pada permukaan bumi. Terdapat dua jenis kompas iaitu kompas prismatik dan kompas protector. Ini adalah contoh kompas prismatik. Ia berat dan bacaan lebih tepat daripada kompas protector dan sesuai untuk yang pakar dan tahan lasak. Berikut merupakan bahagian kompas prismatik dan kegunaannya. Kompas kad digunakan untuk mencari dan menentukan arah. Glass setting circle merupakan set kompas dalam menentukan arah. Prisma box adalah untuk menampakkan bacaan. Eye slot merupakan lubang melihat bacaan. Thumb ring adalah cincin ibu jari untuk memegang kompas. Setting slot adalah tempat untuk mendapatkan kedudukan sebenar. Notch digunakan semasa set peta dengan kompas. Global line digunakan untuk menentukan arah dan menyimpan arah. Tongue digunakan untuk menunjukkan arah dan mencari arah. Metal bar merupakan kisi tingkap untuk mengawal keselamatan window bar glass. Luminous line digunakan untuk set kompas pada waktu malam. Clamping screw untuk mengunci glass setting circle supaya tidak berpusing. Direction mark untuk menanda mencari arah. North point untuk tanda menentu arah. Manakala brass regards merupakan pengadang ataupun mengawal arah. Ini adalah jenis kompas protector. Ia ringan, mudah dibaca, mempunyai bacaan yang tepat, sesuai untuk permulaan orientering dan mudah dikendalikan.